Ok, missão. Uma missão. Olha a missão. O shopping. Cadê? O shopping, mano. Cooking gadget. Está tendo uma hardware. Doze ringgit. Winten, ketiga. Iba apa? Iba. What for lunch? To remember what recipe? Lama lembu masak bawang goreng. New record 108 perform per gram kedai. Okay, kita pergi start ini lagi. So, apa yang dapat ni? Buka lagi, buka aku. Mak aku dah gemas dia tadi, uyu. Mana lagi merah? Biar cantik sikit. Dari tadi nontok pula. Mak aduh eh. Lepas apa dia tengok nanti. Itu yang amat. Dia punya mak. Aku mau make wave. Ni hidup dia benar ah. Sleep. Mana? Sebenarnya banyak sekali.
Oh, event. Let's go. Kaylin. Oh.
Allah. Video hai. Ezim mi? Kita kan GSM habis lah masalah feel ni apa tak tahu. B. Not bad. Okay. Aku lagi shopping kan, aku tengah buat video. Okay, kita pergi. Boleh, lagi mana. Okay, semua tunggu ni kita mati lah. Next episode 4 pula nanti lah. Okay, ciao.